Okay, kita sambung untuk chapter yang sebelum ni, okay, kalau sebelum ni saya dah explain sikit lah untuk yang Pearson Correlation dan juga Spearman okay, Cuma saya recap balik lah kalau untuk Pearson Correlation ni, dua-dua fungsi antara Pearson Correlation dan Spearman Correlation ni tujuannya sama Iaitu untuk mengukur sejauh manakah uh, hubungan, kekuatan hubungan antara dua pembeli ubah Ya, sama ada independent ataupun dependent variable yang kita propose, yang kita cadangkan dalam dalam sesuatu kajian tu adakah kita nak tahu berapakah kekuatan hubungan. Ya, jadi nilai antara Pearson dengan Spearman yang terhasil menggunakan formula ni, okay, jadi nilai tu di antara nilai kosong hingga satu. Kalau lebih daripada 0.8, maksudnya correlation itu agak strong lah. Kalau di antara 0.5 hingga 0.9 itu dianggap sebagai moderate moderate correlation. Okay, jadi dari segi purpose-nya sama antara Spearman dan juga Pearson. Cuma yang membezakan antara Pearson dengan Spearman correlation ni, kalau Pearson, kita kena sebelum kita nak pilih method tu antara kita nak pilih Pearson atau Spearman, okay, okay, apabila kita dah tahu tujuan kita nak buat kajian tentang kekuatan hubungan dua antara dua pemboleh ubah. Okay, objektifnya sama. Jadi bila kita nak tahu sama ada kita kena guna Pearson ataupun Spearman correlation, kita kena testing dulu normality data. Adakah data kita ni normal ataupun tak normal? Jadi bila data kita ni normal, maksudnya kita sesuai data yang kita peroleh tu yang kita kutip hasil daripada questionnaire ataupun kita menggunakan secondary data, maksudnya kita sesuai untuk menggunakan method Pearson correlation. Okay, berbanding spearman correlation. Sebab perbezaan antara Pearson dan spearman adalah bergantung kepada normality data. Okay, data normal kita boleh guna Pearson. Kalau data tak normal, barulah kita guna spearman. Okay, spearman correlation. Okay, jadi uh, dari segi ketepatan, okay, dari segi accuracy antara dua method ni, Pearson lebih sesuai lah sebab dia mengukur berdasarkan normality. Normal yang dimasukkan tu maksudnya data yang kita ambil tu menyeluruh. Kalau experiment maksudnya data tu tak normal, maksudnya tidak menyeluruh. Bila tidak menyeluruh maknanya apabila kita nak buat pembentangan sesuatu kajian tu maksudnya kajian kita tu kurang memberi impak lah. Sebab bila kita nak menyampaikan, kita nak umumkan kepada dapatan kajian kita kepada komuniti, mestilah kajian kita tu betul-betul menyeluruh ke okay, lebih komprehensif lah. Jadi dari segi ketepatan, Pearson lebih elok berbanding dengan Spearman. Okay, tapi bukanlah bermaknanya kalau kita guna Spearman ni, kita boleh kata katakan metod tu tak ada fungsi lah. Sebenarnya bukan macam tu. Cumanya dari segi bila melibatkan populasi yang besar. Okay, contohnya kita buat kajian tentang pantai timur. Okay, populasi antara responden tu besar lah. Okay, kalau Kelantan 1 juta penduduk, Terengganu duduk 1 juta, Pahang 1 juta. Maksudnya ada melibatkan 3 juta populasi penduduk di pantai timur. Jadi maknanya takkanlah kita nak guna method sperman kalau kita dah memang confirm tahu bahawa populasi tu memang besar. Jadi untuk populasi yang besar ni mestilah kita menggunakan method, method kaedah yang betul-betul menyeluruh okay, supaya bila kita buat pembentangan nanti hasil dapatan kajian kita tu menyeluruh. Dan okay, itulah kelebihan kalau kita guna Pearson ataupun Spearman Correlation. Kalau Spearman ni selalunya sesuai untuk kajian yang melibatkan experimental design. Okey, kalau kita buat kajian tentang tikus. Okey, tentang tikus ke ilio kan. ilio ke selalunya melibatkan sampel yang sedikit tak. Lah. Maknanya tidak melibatkan populasi lah. Tak melibatkan populasi yang banyak. Jadi Spearman tu mungkin sesuai. Okey, jadi bila untuk Pearson tu tak sesuai. Okay, jadi perbezaan antara Pearson dengan Spearman ini ni bergantung kepada normality data. And data must be interval. Okay, interval tu maksudnya continuous scale lah. Okay, data yang menggunakan naked scale ataupun yang ada nilai ratio yang tidak ada perbandingan. Okay, kalau interval ni maksudnya continuous scale. Kalau ada perbandingan yang ada categorical, maksudnya data tu adalah antara nominal ataupun ordinal. Okay, tapi dalam kes ni, antara Pearson dengan Spearman, dia hanya terima data yang interval sahaja okay, Data yang nominal, ordinal dia tak terima Maksudnya kalau kita nak ukur antara education Education dengan uh, gender contohnya kan Gender tu adalah nominal Kalau education tu adalah ordinal Jadi tak sesuai untuk guna metode correlation okay, Kalau dalam kes tu dia ada metode lain lah Dia panggil untuk chi-square Ataupun cross-step analysis Okey tapi sebenarnya ada je dalam silibus awak cumanya saya tak fokuskan sangatlah sebab kita kalau boleh lepas pada malam ni kan ada midterm. Lah. Okey lepas pada midterm kita fokus yang berkaitan dengan final exam sajalah. Okey jadi tak adalah serabut sangat duduk rumah tu. Maknanya kita fokus untuk silibus yang melibatkan final exam. Okey jadi kalau untuk final pun yang merangkumi pun di antaranya adalah uh, correlation pun adalah. Okey ke okay, jadi untuk pearson correlation ni satu lagi kelebihannya okey formula ni adalah r dia ada satu lagi dia panggil coefficient of determination okey coefficient of determination coefficient of determination okey formula bagi coefficient of determination ni bersamaan dengan okey dengan nilai okey uh, simbol by coefficient ni adalah r r square r capital r kuasa 2 bersamaan dengan nilai r kuasa 2 yang ni maksudnya untuk kita dapatkan nilai bagi coefficient of determination ni kita kena dapatkan output bagi Pearson correlation terlebih dahulu okey kalau kita dapat nilai 0.5 R equal to bila kita kuasa dua kan kita akan dapatlah nilai untuk coefficient of determination. Okey, yang ni ada sambung sedikit daripada yang sebelum ni. Okey, cumanya bila ada sesetengah final exam ni, bila question tu dia selalu tak beritahu tahu sama ada kita kena guna pearson ataupun spearman correlation. Jadi kita boleh tengok pada anak soalan tu. Okey, antara a b c kan ada question 1 Okay, lepas tu ada ayat dia, ada statement. Lepas tu boleh kita, okay, A, B, C, K. Okay. Tengok, kata kelas C tu, dia kata find the coefficient of determination. Okey, bila melibatkan find coefficient of determination ni, maksudnya nilai R kuasa 2 ni, mestilah menggunakan output bagi Pearson correlation. Jadi tak bolehlah kita nak guna nilai daripada Spearman correlation. Yang ni. Okay, Sebabnya formula bagi coefficient of determination ni berasaskan kepada nilai Pearson Correlation dan bukannya Spearman. Okay, kena ingat tu lah. Okay. Jadi maknanya ada penambahan sedikit. Kalau sebelum ni saya cuma buat comparison calculation lah antara Pearson dengan Spearman. Tapi ada penambahan sikit. Coefficient of Determination ni formula simbolnya adalah R kuasa 2 bersama dengan Pearson Correlation kuasa 2. Okay, jadi kita akan dapat output untuk coefficient of determination. Okay, jadi dalam statistik ni, apakah yang, fungsi bagi coefficient of determination ni, tujuannya adalah untuk tahu sejauh manakah impak keberkesanan kajian kita. Okay, jadi R square ni katakanlah kita hasil daripada R square ni, kita akan dapat nilai 25%. Peratus. Okay, 25%. Okay, lepas dia kena darat dengan... Uh, katakanlah Katakan dapat ni uh, R kuasa 2 ni dapat 25%. Masuk 25% ni, 25% katakanlah DV tu adalah student satisfaction, kepuasan pelajar. Okay, ke 20 diukur oleh service quality. Maksudnya 25% kepuasan pelajar ni diukur, dinilai, diukur oleh service quality. Maknanya service quality ni memberi kesan sebanyak 25% kepada kepuasan pelajar. Jadi 75% yang lain ni, maksudnya mungkin disebabkan oleh faktor-faktor lain. Okay, jadi itu adalah gap antara research lah. Tujuan bila kita buat coefficient of determination ni kita tahu. Adakah kajian yang kita peroleh ni ada impak besar ke ataupun impak kecil? Okay, itu tujuan maksudnya R kuasa dua ni. Coefficient of determination. Okay, ada sesetengah dia panggil total variance. Total variance tu merangkumi untuk R square lah samalah coefficient of determination. Tujuannya untuk kita tahu sejauh manakah impak sesebuah kajian. Okey, so kita recap balik ke ni? Recap sikit je, sikit je lah. Sebabnya hari tu kita, saya tak sambung yang untuk coefficient of determination. Kita cuma explain yang, apa yang, apa yang antara case dengan spamman. Cuma saya takut nanti awak tertukar. Kalau katakanlah ada final, minta awak kok guna coefficient of determination, calculate. Takut terguna untuk Spearman correlation. Sedangkan patutnya method untuk coefficient ni berdasarkan daripada Pearson. Okay, itu sajalah sebenarnya kita tak adalah kita nak kira balik tak ada. Ha, pandai dah kan? Doktor. Ha, benda. Ah, uh, formula tadi tu sebenarnya jumlah y tu kena kuasa 2 ke tak? Jumlah y kuasa 2? Mana? Cepat uh, tu tengok. Ah, ha, sini sini. Ah, ha. ha, bawah tu jumlah y tu dia kuasa 2 ke tak? Yang ni yang sebelah yang di kan? bawah sebelah dia ni ha yang tu yang, yang ni tak ada kuasa 2 sini yang ni betul ni formula eh yang ni kuasa 2 silap ha yang ni kuasa 2 uh -huh. dia tertinggal ni ha kuasa 2 okey okay. oh perasaan awak eh bagus bagus okey okey dah tak okey yang ni ada tertinggal kuasa 2 okey sekarang ni Bawalah kita proceed untuk regression analysis Okey, jadi uh, dekat slide asal tu dia tak ada pun untuk regresi saya tambah sikit lah. Okey, regression analysis ni dia sambung daripada correlation. Kalau sebelum ni correlation untuk kita tahu sejauh manakah kekuatan hubungan antara IV dan DV. Nak tahu ukuran sahaja tapi dia tak boleh menghasilkan equation macam ni. Okey, yang ni kita panggil equation. Yang ni adalah equation bagi regression analysis. Okey, equation bagi regression analysis. Kalau kita belajar form 4 dulu yang matematik tu kan ada guna formula y equal to mx plus c kan. Kalau ingat lagi lah mx plus c. Yang ada kena garis, linear. Ingat lah. Yang ni m ni maksudnya gradient. Okay, tapi bila daripada statistik dia derive macam mana equation ni berdasarkan daripada nilai sebenarnya. Y equal to mx plus c. Yang awak belajar hari tu tu waktu form 4 tu adalah basic lah okay, bagaimana dia create graph jadi linear. Okay, yang inilah maksudnya. Tapi untuk statistik ni dia ni. Okay, last kali dia akan jadi macam ni. Okay, y equal to b not plus B1 X1 plus error. Okay, B ni merujuk kepada nilai beta. X ni independent variable lah. Independent variable. Y ni adalah dependent variable. E ni adalah error. Ralat. Okay, jadi untuk dapatkan jadi bila kita nak memenuhi equation ni. Bila kita nak substitute equation ni, inilah formula dia. Okay, kalau untuk beta 1, kita guna formula ni, B. Ataupun beta 1. Okay. Dalam kes ni, yang ni hanya kita panggil guna simple linear regression. Sebenarnya regression ni ada dua jenis. Satu dia panggil simple linear regression analysis. Satu lagi dia panggil multiple linear regression. Okay, kalau maksud simple linear regression ni melibatkan satu IV dan satu DV sahaja. Okay, yang ni contoh equation bagi simple linear regression lah ni. Tapi kalau katakanlah awak dapat lebih daripada satu IV. Contohnya Y equal to beta plus beta 1 X1. Katakanlah ada dua independent. Maksudnya beta 2 X2 plus error. Okey, yang ni. Kalau ada 2 independent variable, maksudnya ada beta 1, beta 2, S2, S1 plus beta 2, S2. Okay, kalau ada 3 independent, maksudnya beta 1, S1 plus beta 2, S2 plus beta 3, S3. Okay, dia bergantung kepada quantity number of independent variable. Okay, kalau lebih daripada 1 IV, merujuk kita sesuai untuk guna method multiple linear regression lah. Tapi dalam kes ni untuk silimper ni kita hanya setakat untuk silimper linear regression sahajalah. Maknanya antara satu IV dan satu DV sahaja. Okay, ini adalah equation bagi regression analysis. Tujuan regression analysis ni kita nak tahu adakah uh, sebelum ni kalau untuk correlation untuk ukur hubungan korelasi, korelasi antara IV dan DV. Tapi bila regression analysis ni kita nak tahu kesan, influence, impact X ni boleh beri kesan sebanyak berapa terhadap Y. Okay, kalau tadi dia R square tadi tu yang coefficient of determination ni merujuk kepada keseluruhan model. Kalau katalah kita ada satu, ada dua IV dan satu DV. Okay, dua IV dan satu DV. Jadi nilai R square coefficient of determination yang saya sebutkan tadi tu merujuk kepada keseluruhan model. Okay, semua ni. Tapi kalau untuk regression analysis ni, dia hanya melibatkan antara individu. Okay, maknanya kita akan testing satu-satulah. Okay, ni antara IV1 dengan Y. Lepas tu IV2 dengan Y. Okay, kita nak tahu kesan. Kesan IV terhadap DV. Yang R square tadi tu yang coefficient of determination ni kita nak tahu impak sesebuah kajian secara keseluruhan. Okay, boleh. Nanti kalau buat master ataupun PhD dia tengok pada nilai R square ni lah. Okay. Katakanlah panel tanya. Awak buat master ni dengan dapat 50% ni adakah cukup dengan requirement awak untuk memenuhi ha, sebagai pelajar master? Contohlah. Okay, dia tengok pada nilai R square. Okay, jadi semakin banyak nilai, semakin banyak variable ni semakin bagus lah sebenarnya. Dia boleh meningkat, meningkatkan nilai R square. Okay, itu saya bagi contohlah. Okay, jadi kalau untuk yang ni, dengan equation regression ni adalah formulanya. Okey, ni beta 1 ataupun B beta ni. Yang A ni ataupun beta not. Okey. Yang ni kita panggil constant lah. Constant variable. Yang ni untuk berdasarkan pada IV. Kalau IV ada satu, satu lah beta. Kalau ada dua, ada dua lah. Okey, jadi yang ni formula bagi beta 1. Dan juga untuk beta not. Okey, yang ni. Okey, jadi untuk ni... Uh, <coughs> Okay, yang ni saya ambil formula tu daripada internet lah sebenarnya. Dia kalau yang biasanya kita guna formula ni, sama lah formula ni juga. Cumanya dari segi uh, kebiasaannya, kaya contohnya total SY, total SY minus total X, samanya sebenarnya. Total Y, okay, bahagi dengan N. Okay, bahagi dengan N. Dekat ni ni, yang N ni, bahagi pada sini. Okey. Barulah kita boleh buat bahagi total x kuasa 2 minus total s kuasa 2 di luar bahagi dengan n. Okey, jadi sebenarnya sama je cumanya a uh, kebiasaannya formula nilah. Okey, yang ni pun boleh guna gap sama, boleh guna. Salah satu sama. Okay, jangan jadi jangan risalah kalau saya tunjuk yang macam ni pun. Sebenarnya sama sahaja. Bila kita calculate nak guna formula yang ni pun cuma sebab tadi saya ambil baru buat tadi je ni. Ambil dekat uh, internet tu pakai PC ni lah. Ha. Okay, boleh. Jadi kita cuba calculate lah untuk dapatkan regression analysis. Okay, jadi dari segi ni. Okay, ni example uh, soalan katakanlah diminta find the regression equation. Okay, for this data, find the regression equation for this data. Okay, jadi ada I, ada x, iv dan juga ada y, dv. Okay, jadi kalau kata-kata find equation, maksudnya kita nak guna y equal to beta not plus beta 1. Beta 1 x1 plus error. Jadi kita nak tahu nilai antara beta not berapa, nilai beta 1 pun berapa. Okay, jadi kita nak tahu. Baulah kita boleh guna formula yang tadi lah, formula tadi. Cumanya, walaupun beta node ni di depan, tapi bila kita nak dapatkan output, result untuk beta node ni dia bergantung kepada nilai beta ni. Nilai beta 1. Ok, contoh ni, B ni. B ni merujuk kepada nilai beta 1, yang ni lah. Okay, jadi maknanya nak tak nak, kita kena selesaikan dulu, kena dapatkan dulu output bagi beta 1 yang ni dahulu. Beta 1 barulah kita boleh calculate untuk beta constant ni. Yang constant variable ni. Yang beta not ni. Okay, boleh. Jadi untuk formula beta 1, okay, saya tulis balik lah. Okay, formula beta 1, okay, equal ni, total xy minus total x. Oh. Okay, total y Okay, bahagi dengan n. n tu adalah number of data lah yang kita ada. Okay, lepas tu uh, total x kuasa 2 minus total x kuasa 2 bahagi dengan n. Dia formula ni hampir sama dengan Pearson correlation tadi. Sebab itulah saya kata bila kita nak dapatkan output bagi coefficient of determination, dia bergantung kepada nilai Pearson correlation dan bukannya pada spearman correlation. Okay, kalau buat kalau boleh buat perbandingan lah antara formula correlation, Pearson correlation dengan yang regression ni. Okay, jadi daripada formula ni kita ada, okay, kena ada total SY. Okay, kena ada total SY lah maksudnya. Jadi saya create lah column untuk SY. Lepas tu kena ada dapatkan total S, total Y. N tu adalah number of data. Kalau dalam case ni kita ada berapa data ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, N equal to 6. Okay, lepas tu kena ada uh, total x square, total x, okay, total x square sahajalah. Okay, yang ni dalam kes ni kalau tak ada uh, kuasa 2 pun tak apalah sebab dia tak ada dalam formula. yang ni boleh je kalau nak abaikan yang ni. Sebab dia tak ada pun dalam formula. Cuma ni dia ada untuk beta not nanti. Okay, dalam beta not nanti tu adalah formula dia. Okay, jadi kita cuba calculate. Okay, yang SY. Okay, total SY. Berapa total SY ni? Maksudnya kita kena darab dulu lah SY. Okay, 3 darab 2, 6. Lepas tu 6 darab 8, 48. Okay, lepas tu 11 darab 9 apa? 99. Okay, 11 darab 14, 154. 5, Okay, lepas tu 16 darab 19 berapa? 3, 0, 4. Lepas tu last sekali 3, 7, 8. Okey, jadi dapatkan total bagi SY. Okey, cuba kira berapa dapat total SY ni? 989. Ya, yeah, 989. Okey, 989. Okey, lepas tu untuk total SY dah selesai. Okey, total S. Yang inilah total S. Okey, total S berapa total S? 3 tambah 6 tambah 9 3. tambah 11 berapa? 63. 63. Okey, 63. Lepas tu dapatkan pula total Y. Okey, total Y berapa? 75. Okey, 75. Okey, okay, jadi, baru kita boleh substitute nilai dalam ni dalam formula untuk beta 1. Okey, total SY berapa? Total SY, 989. 989 minus total X, 63. Okey, lepas tu, total Y, 75. Okey, lepas tu, bahagi dengan N. Ada 6, 6, ok lepas tu bahagi lagi, total X kuasa 2. Ha Yang ni tak ada lagi, yang ni belum selesai lagi. Ok X kuasa 2 apa? Ni, yang ni lah, 3 kuasa 2, apa? 9. Lepas tu apa? 36, ok 36, 81, 121, 256, 324, ok. Okey, dapatkan total bagi X kuasa 2. Okey, berapa total X kuasa 2 ni? 8,27. Total X kuasa 2, eh? 8,27? 8,27. Ha, 8,27. Okey, jadi boleh buatlah. Substitute nilai 8,27. Okey, yang ni lah. 8,27. Okey, minus total X, 63 lah. 63 kuasa 2 bahagi dengan N, 6 ke okay, jadi awak akan dapat last sekali output dia berapa 1.218 ke okay, yang ni nilai untuk beta 1 ke okay, yang ni baru dapat untuk beta 1 yang ni baru betul ah ha. bagilah 2 minit je nak kira ah oh, okey kira ha kira-kira ah kira. <laughs> ha. kata nak setengah jam kita kita cepat sungguhlah ha. Oh, 23 minit. Ya, nanti tak faham. tak ha, apa, tak apa. buat, buat, buat. Okay. Boleh. Ha, kira dulu. Dapat dulu beta one. Tak apa, lepas ni ada exercise. Boleh try lah. Saya dah buat untuk next slide ni. Okay. Baru dapat untuk beta one. Jadi, 1.218. Jadi, kalau ikut formula, bila kita nak calculate bagi beta note ni, okay, yang beta note yang a tadi tu yang a tadi yang ni okey ni beta not ni okey yang lah formula dia jadi untuk beta not ni formula okey saya tulis baliklah yang y bar y bar tu masuk y uh, total y bahagi dengan number of data bahagi dengan n lah okey lepas tu b s bar okey yang ni formula bagi untuk dapatkan yang ni jadi yang y bar ni Okey, Y kita ada apa total Y? Okey, Y ada 75. Okey, 75 bahagi dengan N. 6 tolak beta ni dapat 1.218. Okey, 1.218. Okey, darab dengan. Okey, darab dengan X bar. S dapat 63 bahagi dengan 6. Okey. Jadi cuba selesaikan untuk beta node. Okey, jadi awak akan dapat negatif lah. Negatif 0.289. Jadi bila kita nak substitute daripada equation ni untuk regression ni maksudnya y equal to beta node dia ialah 0. 0.289 Okey, tambah. Tambahlah positif sebab ni. Formula ni, tambah. Beta 1 adalah 1.218X plus error. Okey, yang itulah. Maknanya, untuk jawapan bagi fun e regression equation yang ni lah formula. Last sekali yang ni. Okey, boleh? boleh? Boleh ikut eh? Laju tak? Memang laju pun. Tulis macam tu je ke, Doktor? Yang Maaf. last tu? Ha, yang last tu tulis macam ni lah. Lepas ni sebab dia minta find the regression equation for this model, for this data. Kalau equation tu merujuk kepada formula ni lah ni equation dia. Okay boleh. Jadi jawapan akhir yang ni lah untuk find the regression equation. Okay ataupun dia minta kata find the x-intercept. Okay x-intercept tu maksud untuk dapatkan nilai beta lah find the x-intercept. Boleh jadi. Okay, selalunya akan minta penuh lah. Find the least square regression. Okay, least square regression tu maksudnya untuk dapatkan nilai beta 1 dan juga beta note tadi. Ha, ni. Beta 1 dan beta note. Kalau find the least square least square regression ataupun find the regression equation, step dia samalah untuk dapatkan nilai ni. Beta note and plus beta 1. Okay, eh, cuma kalau boleh buatlah final answer tu dalam bentuk equation lah kalau boleh. Bukan kalau boleh buat tu. Buat tu. Ha, buat terus dapatkan output je last kali equation sekejap lepas tu uh, kalau soalan dia nak yang full X1 tu apa se ke belum X masuk lagi X1 ni mana? <laughs> mana mana tak X1 aa lah. ah, tak layak kan kita nak tinggalkan jawapan macam ah, tu kan ah dia akan jadi macam ni dia soalan ni dia akan dia akan bagi tahu x ni apa katakanlah contohnya x ni adalah service quality ha y ni apa y ni student satisfaction yang saya bagi tahu tak adillah jadi maksudnya y ni kalau kita substitute student satisfaction y equal negative 0.289 plus 1.218 x ni adalah service quality plus error yang itulah sebenarnya Ha, oh, yang, yang, ni dia bagi example sahajalah cara untuk calculate bagi dapatkan output untuk regression analysis. Okay, tapi dia adalah nanti dia akan ada soalan lah dia minta X ni apa. Yang ni tunjuk eh, ni. Ini, ini X ni Y. Sepatutnya ada nama variable. Nama pembuli ubah. Okay, nanti dekat exercise nanti kita tengok balik. Okay, boleh ke? Up? Okay, cuba. Okay, next. Ha, ni dia. Exercise yang ni. Okey, yang ini S. Ini okay, ni S. Ni Y. Okey, dalam kes ni, X ni adalah kuantiti. Y ni adalah kos Okey, jadi uh, saya tulis soalan dululah. Okey, saya tulis soalan. Okey, mula-mula sekali dia tulis. Find the regression equation. Okey, find. Uh, find. Okey, jadi sekejap eh. Saya tulis dalam microsoft dulu senang. Okey, sekejap. saya tulis dalam Microsoft Word dulu sekejap eh. Nak tulis soalan bagi tele sikit. Tak ada apa, -apa ni sangat. Okay. Okay, contoh uh, okay, soalan. Okay, find the regression equation for production cost. Okay, why on the production quantity? and S. Okay, ni production cost. Okay, production cost Y on the production quantity S using. Okay, using the least square. Ni contoh soalan lah using the least square method. Okay, lepas tu, okay, explaining tak payahlah. Okay, estimate the production. when the product quantity is 25 unit okay how much the cost how much the cost sajalah how much the cost okay patu ada find the product moment correlation. Okay, find the product. Okay, last sekali find the coefficient of the determination. Okay, yang ini. Okay, nampak dekat ni? Dekat Microsoft Word saya nampak eh? Nampak. Apa? tak? Nampak tak? Nampak tak? Ya, betul sikit. Okey. Hmm. Okay, mula-mula sekali. Okay, find the regression equation for production cost Y. Okey, production cost tu untuk Y dan production quantity X using the least square regression method. Okay, maksudnya kena guna, kena selesaikan ya, yang menggunakan formula tak lah maksudnya. Okay, dalam case ni maksudnya X ni adalah quantity. Okay, X tu adalah quantity dan Y tu adalah cost. Okay, yang slide ni nampak yang slide ni? Nampak slide ni tak? Nampak. Nampak, nampak. nampak eh? Takut nampak Microsoft crossword tadi. Ha? yang ni S ni Y. Okey, jadi berdasarkan soalan tadi tu. Apa uh, ayah pula ni? Mana nak buka ni sekejap eh? Hmm. Tiene. Okay, okay, lepas tu dekat Microsoft Word. Okay, share. Okay, yang slide ni nampak tak eh? Okay, dalam kes ni, uh, okay. X ni adalah kuantiti dan Y ni adalah kos. Okay, jadi kalau soalan macam ni, okay, dia minta find the regression equation for production cost on the production quantity X using the least square method. Maksudnya, mestilah menggunakan formula ni lah untuk regression analysis. Jadi, dia minta, jadi makna kita kena buat lah step yang sama macam tadi, example tadi. Jadi kalau ikut daripada formula ni kena ada ni lah kena ada x kuasa 2 y lepas tu xy. Okey, cuba kita buat sama-sama. Berapa xy ni? Okey, cuba buat sekali eh. Okey, ni xy. Okey, 10 darab 20 berapa? 200. Okey, lepas tu 13 darab 28 berapa? 20 darab 38 berapa? Ha, cuba buat. Okay, lepas tu total X berapa? Total X. Lepas tu total Y. Okay, total XY. Okay, yang ni formula. Okay, kita, kita cuba selesaikan yang untuk beta 1 terlebih dahulu. Barulah kita boleh calculate untuk beta 0 ni. Okay, beta equal to total XY. Okay, to, minus total S. Total Y. Okey, bahagi dengan N. Okey. Total X kuasa 2 minus total X kuasa 2 di luar bahagi dengan N. Okey, sekarang ni dapat berapa total X ni? 146. Ha? 1? 146. 146. Okey, 146. Okey, total Y berapa? 2.95. 2.95. Okey, total SY dah siap? Total SY 4468. 4.68. Okey, 4. Siap dah kira? Kau tengok buku lah? Tak ada, saya tak kira ni, sir. Oh, ah. <laughs> dah raju. Okey, total SY dah ada. Okey, 4. 4. Okey, minus total X dapat 146. Okey, darat dengan total Y 295. Okey, bahagi dengan N ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, bahagi dengan 10. Okey, bahagi dengan total X kuasa 2. Berapa total X kuasa 2 ni? 2, 2, 2, 4. Okey, 2, 2, 2, 4. Okey, lepas tu total S adalah. Okey. 2, 2, 2, 4 minus total S 146 kuasa 2 bahagi dengan 10. Okey, jadi berapa awak dapat nilai untuk beta 1? Okey, beta 1 nak berapa? Satu tujuh empat. Betul tak doktor? Ah betul tu. Ha, satu tujuh empat. Kalau boleh bagilah tiga ataupun empat dia sembilan lah. Berapa satu poin tujuh empat berapa ni? Tujuh empat dua. tujuh empat dua. Okey jadi boleh kita dah calculate untuk beta node. Okey y bar minus b x bar. Okey y bar maksudnya y total y dua sembilan lima. Okey, bahagi dengan 10 tolak B beta ni lah 1.742 Okey, darab X bar X 1.46 bahagi 10 Okey, 1.46 bahagi 10 Okey, jadi awak pun dapatlah outcome bagi beta note ni Berapa dapat? 4.0668 Okey 4.0668 Okey boleh ha. Boleh ikut tak? Yang ni untuk yang ni lah Ke ada siapa-siapa tertinggal? Ha. Okay. Okay, jadi tak adalah oh, silap. Tak apalah, okay. Sekarang ni, uh, okay. Sekarang ni kita dah selesai lah untuk ni. Okay, yang X tadi awak dapat uh, satu, apa, yang beta 1.742. Lepas tu yang beta note tu dapat uh, 4.0668 kan. Okay, dah selesai lah untuk yang ni. Okay, lepas tu barulah kita tengok untuk next question ni, maksudnya estimate the product when the product quantity is 25 unit. Okay, kalau kita tengok pada the Y. Okay, Y, ya, kita tengok. Y beta not plus beta 1 X1 plus error. Okay, yang tadi yang dapat tadi tu. Okay, saya tulis balik lah yang beta 1 dapat 1.742. Okey lepas tu beta not equal 4.0668. Okey, yang ni. Kena okay, ni jawapan akhir tadi lah. Okey sepatutnya awak kena substitute lah, patut awak kena buat lah. Last kali tu buatlah y equal to 4.0668 Okey, tambah 1.472. Okey, kalau Y ni maksudnya apa? Y tu adalah production. Eh, production cost tu adalah Y. Okey, kena tu kata dulu lah. Production cost. Okey, production cost equal to okay, 4.0668 tambah 1.472. X tu adalah production quantity. Okey, plus error. Okey, jadi jawapan akhir dia macam ni lah sepatutnya. Yang ni. Okey, boleh? Sebab kita terus substitute semua. Production. Okey, yang ni bukan ER lah. Ha. ER. Okey, jadi last kali jawapan dia akhir macam ni. Ha. Okey, kena tulis dalam bentuk equation. Sebab dia minta untuk equation. Okey. Kalau dia minta untuk find find the beta intercept. Okey, yang ni beta slope atau beta intercept ah bolehlah untuk dapatkan nilai ni sahaja. Kalau beta slope, beta node ni lah. Tapi kalau tak ingat nama buat kira je dua-dua. Selalunya akan minta lah. Okay. Ni okay. okay, kalau next question ni, Dimitri estimate D ah mana? Tapi hmm. <laughs> kalau tulis yang y sama dengan macam tu je tu salah ke? Ke kena tulis juga production cost, production quantity tu? Tulis ha? kena tulis ah ha? sepatutnya. Tapi saya oh, bagi kan je kan maka. Kan. Ha, tepat kena tulis dengan lecturer lain kena tulis ah. Okey, saya tulis. Ha, kena tulislah ha. Dengan saya tak apalah. Tapi baik tulislah. Okey, a uh, estimate the production when the product quantity is 25 unit. Okey, sekarang ni diminta dapatkan production cost. Okey, how much the cost? Maksud dia nak tahu nilai Y. How much the cost apabila product quantity ni 25 unit. Okay, jadi awak boleh copy yang tadi lah. Yang ni. Okay, yang ni. Okay, production quantity. Okay, production quantity bersama dengan 25 unit. Maksudnya 1.472 ni kena darab dengan 25. Okay, darab 25 unit. 25 unit ni of production quantity. Jadi jawapan akhir yang akan dapat untuk production cost ni. Ha, berapa? 4.0668 darab tambah 1.472 darab 25. Berapa awak dapat? 47.6168 47 47.6168 47. 47 ha. Okey, itulah maksud dia. 47.6168 Itu ha, kalau dalam bentuk ringgit lah. Ha, kalau tak kalau tak ada tak payah tulis lah. Kalau dia tulis dalam bentuk uh, USD letak USD. Okey, tak uh, kalau dia kalau tak ada tulis tak payah tulis pun tak apa. Doktor yang E tu itu uh... e itu e hanya simbol sahaja. Dia tak ada kan dia tak ada calculation formula. Itu e hanya oh. simbol sahaja. Okey. Jadi kalau ada soalan ni minta awak kata estimate the production when the product quantity 25 unit yang E tu awak boleh abaikan tapi melainkan bila dia minta untuk regression equation dia kena ada e. Ha yang ni dalam case ni dia tak ada minta equation dia minta dapatkan nilai cost. Okay, jadi boleh abaikan yang e ni. Ha yang e ni hanya bila dalam equation. bila kita nak develop equation sahaja. Kalau kata kalau estimate the production when the product cost is uh, when the product cost is 20 uh, 20. Mana kena uh, kena 20 lah. Sini Y tu ganti dengan 20. Ha, boleh juga, boleh jadilah. Okey, 20. Lepas tu beta not, uh, beta ni 4.068 tambah dengan 1.472 production quantity. Ha, boleh. Tapi selalunya dia akan minta untuk yang ni sahajalah. Okey, boleh? Okey, dan seterusnya. Okey, seterusnya find the product moment of correlation ataupun coefficient. Okay, kalau soalan macam ni, dia minta untuk awak dapatkan Pearson correlation yang ni lah saya kata. Pearson correlation ni berkait rapat dengan regression analysis. Okay, yang ni. Okay, jadi dalam kes ni, ha, cuba buat, cuba selesaikan data yang awak dapat tadi, cuba dapatkan nilai uh, Pearson correlation berapa. Belajar dah hari minggu lepas, cuba tengok berapa awak dapat nilai uh, ni. Pearson ni, Pearson correlation berapa. Ok, cuba kira berapa. Yang datang ni tadi berapa dapat? Pearson correlation. Ok. Kan ni yang correlation. Ok, total total sy minus total x total y bagi n okey nanti ada square root yang ni nanti tertinggal square root sebab macam tadi yang beta 1 tu dia tak ada square root kalau correlation tu ada square root dekat bawah ni okey total s kuasa 2 minus total x kuasa 2 luar bagi N. Okay, darat total Y kuasa 2 minus total Y. Bagi N. Okay, boleh selesaikan ni. Okay, berapa dapat nilai Pearson correlation? Dapat kosong poin sembilan lapan dua tujuh. Kosong lapan Kosong sembilan lapan. Kosong sembilan lapan. Dua tujuh. Okey, dua tujuh. Okey, sama dapat eh? Tahu. ah oh. uh. Sama lah tu. <laughs> Okey, 0.9827. Okey, jadi dapat 0.9827. Okey, yang ini untuk Pearson correlation. Okey. Okey, selesai. Okey, kadang-kadang kalau dia tak bagi tahu Pearson yang saya kata tadi kan, dia minta untuk find the product moment of correlation tu, maksudnya kena guna Pearson lah. Okey, maksudnya. Okey, yang tu last sekali, find the coefficient of determination yang saya bagi tahu tadi. Okey, yang R R square ni. R kuasa 2. R kuasa 2 ni. Okey, yang ni. Okey, yang R kuasa 2 ni. Maksudnya nilai 0.9827 ni. 0.9827 ni. 27 ni aku kuasa 2 kan dia. Ha, kuasa 2 kan dia. Berapa dapat? 0.9 0.9827. Sembilan enam lima tujuh. Sembilan enam lima tujuh. okey. Okey, yang ni nilai r square. ha. Boleh? Okey, jadi maksudnya dalam kes ni, sembilan puluh enam lima lima tujuh. Maksudnya, kalau dalam kes ni, sembilan puluh enam lima peratus production cost ni diukur oleh production quantity. Maksudnya, quantity ni memberi, haa, uh, sumbangan sebanyak 96% terhadap production cost. Ha, itu yang dia masukkan impak dalam kajian tu. Okey, yang ni lah maksudnya R square. Okey, boleh. Ada yang tanya? eh lama dah ni asnya. Bau ni eh. Ha, 50 minit dah ni. Okey, boleh ikut eh? Ada yang tanya? Okay, kalau laju tak apa sebab boleh sebab rekod kan. Tengok dalam YouTube. Ha. Okay, tak sempat ni kan nak masuk yang ANOVA regression. Tak? Nak, nampaknya tak sempat masuk lah. Sebab ANOVA ni panjang juga kira-kira kat -kira ni formula ni. Okay. Jadi uh, setakat ni sahaja dululah. Maksudnya nanti minggu depan kita sambung balik yang untuk uh, ANOVA regression.